Kevius sangat apa nama bekerjasama, ya. Beliau dia corporate, beliau memahami tentang suasana dan keadaan politik kita. Segala keputusan dan tindakan beliau akan berbincang terlebih dahulu, dan beliau telah beritahu pada saya beliau tidak akan membuat kenyataan-kenyataan. Malah kalau ada kenyataan-kenyataan yang dikeluarkan itu mungkin ianya tidak diletakkan dalam konteks yang sebenarnya. No, no, you can't say that. I cannot say that, because as much as as what we have discussed, as like previously, kalau ada PPP adalah macam yang sudah ada PPP, kan? Ada kursi PPP satu, but PPP sudah mungkin ada di tempat dunia. Apapun keputusan yang terakhir akan ditentukan oleh Perdana Menteri, yeah, dengan mengambil kira semua. I don't want to specify only to PPP. When we talk about our decision, we talk about our decision for for Barisan Nasional. Yeah. So you have from UMNO, RAB, from MCA, MIC, Gerakan, PPP, and so on and so forth. So